Tadi bila dia cakap dia Ray, aku ingat dia Ray yang dekat ni tu. Takkan lock tu apa? PH lah. Apa? Ray mesti lagu? Haa, Ray apa benda tak Ray tu. Ray Allah apa? Kan, aku ingat pukul Ray mesti tu. Bapak jauh. Dia pergi datang ke sini. Sound. Apa? Woo Zephy kenapa? Siapa cakap? Okay. Eh, kenapa Woo Zephy? Awak cakap saya menang ke? Ada orang cakap saya menang ke? Ha? Dah tahu dah. Semua dah. Semua dah tahu lah. Aku kena buka ni dulu. Takkan ada yang masak. Oh, tak tukar mic ni. Tak tukar mic ni. Kenapa memang? Tak apa, main je. Aku main je. Main je dah. Main map training. Random sebab competition nak habis lah. Kita main, nanti kita tukar map lah. Kalau map random, takut kayaknya lah wild versus satu yang sakit. Sakit lah juga tu. Map yang macam payah sikit. Ini dia je style sikit. Semua kita pun semua selupa je. Jadi, beside Tuffy. Jadi, why? Saya pun lagi selah. Apa yang cakap lah? Ini ini lah. Oh, aduh. Dah kena. Rusuh dah. Dah rusuh. Start dah rusuh dah. Tunggu, V. Aku kalahkan. Alright. Yes. Wajah. Ya, hilang aku punya tank. Aku prefer BQ kalau main map ni. Ah, itulah. Ada si Sora dia pakai BQ. Ah, dia lah orangnya. Dia tukar. Ah, tak apa. Ini dah. Wah, map dia sebenarnya yang pakai BQ kan. Ah, dia pun sedap. Itu so. Alamak. Aku punya frame rate dah the pusing Yuten. Oi, gila tapi. Aduh. Ui. Wah, wah, tau. Wah, sejak. Oh, shit. Oh. Tapi ya, aku dah kena tapau lah. Kena tapau. Kena jadi KFC dah. Baik. Oi, what the hell? Apa jadi kat belakang tu? Apa jadi tu? Alamak. Eh, Shika, nanti tunggu dia orang tau. Okay, okay. Jangan cakap nombor si. Kalau nombor si tu mesti lah tau. Aduh, yang salah. Kok cium dinding aku ni. Yang salah je lah. Nice, pet. New record. Aku nak tunggu lensa yang kesian dia tu. Okay. Oh. Sorry. Tak apa. Siapa tolak aku? Bukan aku. Aku kat tepi je. Alamak. Cepatlah bukan. Cepat. OMG. Zack. Siapa tolak aku? Siapa tolak aku? Eh? Belakang kau tolak kau. Siapa? Allah. Eh. Siapa? Alamak. Aku kesian lah kakak Zack ni, aduh. Oh, dah tunggu-tunggu tapi siapa tolak aku? Tak apa. Nak tahu semua kura-kura ke situ. Semua terkepang masuk akan start. Yang vlog tu kan, asli kura-kura datang. Bukan kura-kura, UFO. UFO total datang. Cika, best apa? Kau best apa yang Mac 7 Star? 151. Ha? Apa dia? Oh. 151. Apa yang 7 star Match? Dekat Match 7 bintang. Kau apa? QQ speed? Eh, tapi best time berapa? World best time? 134. Itu lah world start. 134. Kau kat Citrus lain tu? Citrus 150. Mula dah harus tu. Yaish. Ya, aku sendiri tak kalah Citrus lagi. Oh. Oh, semua dah ajak ah ni semua confirm eh. Habis cium dinding. Aku dah cakap ah. Habis semua cium dinding. Aku takut tengah main tiba-tiba baca habis. Oh tu lah. Kiss the wall. Oi, sempat. Okay. Okay. Dia yang paling best kan. Korang dah nak menang ada call. Memang best. Memang best. Selalu kena. Serius. Ya, yeah, ibu aku. Tadi you call aku kan? Aku tengah main. Yeah. Juga. Dia kena ni lah pasang game mode. Game mode kan ada boleh ni kan? Ya. Yeah. Tapi aku game mode, yelah game mode turn off ni kan? Tapi the thing is kalau WhatsApp dia tak detect macam call biasa.
Dia kalau dah pasang game mode, call tu dia cuma keluar nama je. Yalah. Go. Hai. Eish. Tapi tunggu sat. Come on, Zack. Kita tiada tunggu-tunggu dia. I will catch you, my boy. Hari ni battle competition ni. Tadi tak nak buat macam ni. Kat aku dah buat. Nak cuba habis ke? Nak tunggu? Try lah. Tengok macam mana. Lah. Try. Kalau try tu cuba tengok best time berapa boleh. Allah. Tom. Tak boleh pula. Oh, new record. New record. Catching up. Oh. Berapa? Sikit lagi. 135.64. Rekod aku 135.61. Sikit. Yeay. I'm finishing again. Asal semua. Asal semua. I'm finishing. Unbelievable shit. Apa? Kalau lah macam ni tadi. Serius. Tadi macam tu lah. Tapi sebab diri lah. Diri pun kambil ke bagi lawan diri semua yeah. Tengok. Tahu siapa ni. Baik pakai hebat. Dika macam tu lah. Kita-kita kan. Nak main Dika? Nak main Dika? Tapi kan mirror yang reverse tu macam shit gila lah. Mirror kau hafal tak? Dia punya shortcut tu mirror kau hafal? Sama. Hafal apa juga tapi mirror banyak boleh overdue. Mirror rasa macam cepat je shot. Mirror starting dah susah sikit. Susah dah satu. Dia dah dekat-dekat. Timing nak tu kena cepat peace. Lagi. Aduh. Starting dia dah rusuh. Starting yang mula dah rusuh. Okay. Aku nak tengok siapa langkah aku dulu. Aku dah siap kat sini. Tu dia. Siapa aku langkah tu? Hey, Shika dah depan aku dah ni. Bye. Go back. Ash. Shika, why? I didn't do anything. Push pasal orang ni. Frame rate skip. Lain skip lah, bokeh. Masa sil. Pakai lah. Az. Ike. Shimone takai. Nani? Shimone takai. OMG. OMG lah. Apa yes. Kena aku hari ni. Tak blok. Dia bukan cerita blok. Aku dah jauh. Do yeah, you understand? Do you understand? Zephy, I'm coming. Why? Jangan blok shock. Mula dah rusuh. Apa siap? Aku ya lagi mula dah harus so mula dah shot blocking. What the heck? What the heck? I see what you did. You trying to face me? Sorry bro. I'm coming. Iya, aku tak boleh langgar orang kan. Okay. Wah, dengan Zephy tengah cium dinding agaknya. Ouch. Aku semakin practice. Ouch. Sorry. Dia kena ubah commentator dah buat sentap sikit kan komandan ni. Commentator pun blur. Dia pun tak tahu nak sebut nama pun pelik-pelik. Aduh. Selalu dah biasa sikit lah. Ini orang dah biasa game aja sekarang. Oi. Mampus. Gila. Oi. Go. Wish me. Sorry. Let's go. Okay. Yeah, it's the best. Stop recording.
guys. Rank 3 lah. Shit, 2%. Tak boleh. Cuba, cuba je. Kalau boleh. Selalu orang miss shortcut yang last kan. Kayak lah, dia kecil kan. Itu susah. Tak boleh, tak boleh. Itu jangan. Serius. Dua shortcut susah lalu daripada mana. Tak boleh, tak boleh. Yang nak naik bukit, yang naik sungguh. Tapi kalau kau tengok tu lagi susah. Seriously. Diorang boleh bolong-bolong balik. Tadi yang ekor je. Main. Tengok je. Mula dah rusuhan. Rusuhan. Go Zack, you tahu macam ni. Satu tiga enam. Try not to double boost. Alamak. Oh, single pun dah cukup. Okay guys, quick turn dengan tu single pun tak cukup. Itu masalah lah nampak. Bila kita dah ni, kan? Orang bank kena banyak quick turn juga. Ya, shortcut tu bahaya sikit. Takut dah pernah lah. Pernah quick turn, pelanggan bank. ZephyRei, our second session winner. Wah, cincang. Wah, Zazie dekat depan. Shortcut tu tak useful langsung. Tak boleh, betul memang tak guna gila pun. Memang PC dengan sini tak guna langsung. Tak ada orang guna. Citrus tutorial pun tak guna. Sebab dia nak tunjuk yang pantai. Itu pun nak guna pun sebab nak tambah nitro je. Tak ada guna lah. Kontrol dia selain. Dia tak macam tak biasa. 1, 2, 9. Kau tak selain juga kontrol dia beza dengan kick speed? Kau tak selain? Dia main ni kan, beza dia punya smooth tak smooth. Dia macam biasa tu. Oh, Zazie menang. Oh, serius. Dia ada. Woi. Dah main. Aku ajar.